Esok raya. Saya balik rumah pakcik saya. Fizik, korang balik mana esok? Kami tak ada keluarga. Raya di sini kot. Kita balik jumpa Mak Amat. Kak, segera mari, Kak. Cakap apa, Dik? Kita cuba kita api nak. Ya, Dek. Saya amat dua orang, bang. Dikit tinggal satu je, Dek. Cepatlah minta barang. Sama pergi segamat tau. Mat. Apa korang buat sini? Ingat bas free ke? Keluar cepat! Keluar cepat! Kami anak yatim. Kami nak tumpang ke kampung. Kenapa Tara bagi tahu awal-awal tadi? Sama-sama. Mana ada rumah sini? Bang apa? Bang apa? Bang apa? Bang apa?